Kes kemenangan Dr. Roland Victor yang dituduh oleh pihak kerajaan lah, uh, yang diwakili MCMC dan KKM bahawa video uh, klip Dr. Roland itu jelek, mengganggu perasaan eh? mereka yang provaks kini telah dimenangi oleh pihak pembela Dr. Roland Victor bahawa bahan itu tidak jelek dan perlu. Dari situ sudah menjadi presiden atau ikutan kerana bila ada satu istihad kehakiman, semua kes selepas ini akan merujuk. Melainkan terbalikkan apa presiden tersebut iaitu selepas ini KKM atau mana-mana doktor tidak boleh memaksa rela. Tidak boleh memanggil mana-mana uh, pengguna, pesakit dan tidak layan soalan. Atau tidak memberi maklumat yang cukup. Atau enggan memberi maklumat. Atau melepas tangan. ya uh, Ini sebenarnya uh, mengikut satu presiden dalam kes Nuremberg Trial. Uh, orang mungkin tak faham Nurul Mitra saya akan terangkan. Tapi juga saya nak berkongsi semalam dah seperti mana saya jangka dah tular seluruh dunia. Kes Dr. Roland di copy paste oleh grup-grup anti-vax seluruh dunia. Walaupun di sini kata dia ya, kat kena mena dengan anti-vax. Bahawa Dr. Roland Victor ni pun vax juga. Sama macam Dr. Amir Farid. Dia persoalkan kenapa tak boleh guna ivermectin dia pun vaksin dia pun di mangsakan itulah naratif saya bahawa pihak WHO KKM tak kisah kau siapa engkau cucuk berapa dos pun engkau keluar satu ayat saja dia macam akta sultan keluar satu eh, akta sultan pun sekarang satu ayat saja pendek saja Awak kata boleh tak saya bertanya terus kena cap boleh tak saya longgarkan terus kena cap Ha, boleh tak saya kongsi maklumat lebih menerangi uh, sains, uh, latar belakang, terus kena cap, kena shadow ban. Saya berapa kali? Saya saya tujuh Ivan Metin saja. Terus kena cap, propaganda sebelah sana yang boleh berleluasa, menyatakan, oh apa ni, ubat tikus lah, ubat kuda lah. Ini uh, sesama Bukan sesama Semua maklumat mengenai sesama Cuba cek dalam Google sekarang Hilang Saya tak tahulah sekarang pentadbiran Trump baru ni Bahawa RFK Junior Yang anti-vax Apakah dia kembalikan Cuba awak tanya virus Coronavirus yang sebenarnya Sesama Hilang maklumat itu Diputihkan, dihitamkan jadi ini sebenarnya perang saraf antara pro-vax dan anti-vax macam dalam peperangan Eropah Perang Dunia Kedua. Siapa yang perang? Jerman lawan uh, Britain, Amerika, uh, Perancis, Belgium, uh, Poland akhirnya Rusia. Awak sangka negara-negara Eropah ni tak ada darah Jerman ke? Dan Jerman tidak ada darah orang-orang lain ke? Malah Hitler pun ada darah Yahudi. Tetapi dalam peperangan satu pihak bunuh satu pihak. Sama juga dalam kes vaksin ini. Walaupun Dr. Roland kata uh, dia bukan anti-vax ke apa, kita semua tahu daripada percakapan dia, naratifnya, dia anti-vax. Ha. dan peperangan dia hitam putih. Tidak ada kelabu. Ya? Yeah? Okey. Sekarang saya nak cerita Nuremberg Trust. Kenapa Nuremberg Trust ni penting? Nuremberg adalah pengadilan di satu pekan bandar di Jermani bernama Nuremberg selepas Perang Dunia Kedua. Perang Dunia Kedua, semua orang tahu bahawa Nazi Hitler melakukan kezaliman penggus macam-macam lah penindasan terhadap tiga golongan. Satu golongan Yahudi, kedua golongan homosek. Ya, Hitler ni dia Kristian yang kuat, Kristian konservatif Katolik yang kuat. dia boleh kata anti-vaksin, dia anti-LGBT, jadi homoseks akan dicap akan disingkir akan dipaksa ke kem tahanan gipsi dianggap gipsi ni puak pendatang ke manalah puak tak ada pendidikanlah ya pun diusir atau ditindas yahud tak payah saya sebutlah jadi bill dan ramai dibunuh ramai doktor Jerman gunakan mereka sebagai tertikus makmal, berbiri makmal. Ramai doktor Jerman bawa pentadbiran Nazi Hitler diperintahkan untuk demi kebaikan kesihatan, penyiasatan, penyelidikan. Mereka guna tubuh badan, kanak-kanak, orang tua, ramai, sesiapa yang dianggap penjenayah atau golongan yang tidak diingini oleh kerajaan Nazi Hitler Jerman dulu doktor diperintahkan bedah siasat lah seksa lah pergi electrocute lah masuk jenis dadat nak kaji macam makmal tikus selepas perang tamat semua yang lari ke sempat tak sempat lari ke ramai beribu doktor tu ditahan dan di, juga dibicara di Nuremberg bersama dengan general-general Nazi tapi apa doktor tu semua cakap kami hanya menurut perintah. Apa doktor kita cakap? Oh, tangan kita terikat. Kita kena turut lesen KKM. Kita kena ikut jakim punya sijil patuh syariah. Ini saya dengar sendiri. Tetapi, apabila kamu melakukan sesuatu itu zalim. Melanggar peraturan etika. Hak seorang pengguna. Kamu cucuk dia. Kamu tahu ada bahaya atau kamu cuai, kamu tak nak tahu. Padahal tertulis di sana ada kemungkinan maut. Kamu padamkan itu sengaja atau tidak sengaja, menurut Nurul Trial menggunakan alasan saya menurut perintah tak boleh diguna pakai. Dan jangan terkejut wahai orang Islam seagama dengan saya. Di akhirat kelak pun tak boleh guna pakai. Oh kami tertindas di bumi Kami mustasafin Para malaikat kata apa Kenapa kamu tak berhijrah Kenapa kamu tak tinggalkan pekerjaan Kenapa kamu tak tukar pekerjaan Bukankah bumi Allah luas Bukankah rezeki Allah melimpah-limpah? Alasan rezeki digugat Tak boleh diguna di akhirat Surah mustasafin Yang ini mustasafin Ayat tadi Pergi baca Suruh ustaz-ustaz ni -ustaz baca Bila mereka dihumbang ke mana Neraka. Tapi ada satu pelepasan. Ahli keluarga tak kena. Ahli keluarga kamu tak dihumban bersama kamu ke neraka. Ini bab ugama, ya? Ini bab nurumbak dunia, ya? Dua-dua pun tak boleh. Jadi, hakim berlaku betul bahawa doktor ni berlaku betul. Dia tak jelek. Dia menangkan. Kalau kita tunjuk surat, eh? macam saya tunjuk surat insurans menipu, syarikat insurans menipu orang sepatut bayar harga RM100,000, dia kata susut nilai lah, ni uh, market value lah, depreciation lah, ikut pasaran. Tak boleh, sudah ada court precedent. Awak uh, insure, insurans kamu, kamu bayar premium untuk nilai RM100,000. Apa pun berlaku, bayar RM100,000, melainkan kamu menipu. Itu saja boleh siasat. Tak boleh kata, uh, kau punya besi buruk. Kalau besi buruk, hakim kata, Kenapa ambil premium dia untuk RM100,000? Ambil lah premium tu besi buruk. Nampak? Itu sebab kehakiman ini, ada yang betul, kita aku dia jadi presiden. Dan dia ada logik, ada hujah dia. Dalam kes Dr. Roland, Provex tak faham bahawa hak untuk memaklumkan inilah yang anti-vax perjuangkan. Jangan main cucuk saja. Boleh tak saya bertanya? Boleh saya saya lengahkan? boleh tak saya ambil tindakan lain mesti dibenarkan lagi satu fakta anda semua tak tahu ya di Jepun pun istiakan darurat tapi tak boleh diamalkan kenapa kerana ada satu undang-undang baru selepas perang dunia kedua kerana dulu Majah hirohito Jepun memerintahkan semua pemuda pemudi Jepun arah ke jentera perang perang dunia kedua Selepas Perang Dunia Kedua, mereka kena dua bom atom, kena belasan atom dengan kuasa sekutu Amerika dan Barat. Mereka buat undang-undang baru tak mengharamkan perang. Jepun tak boleh istiarkan perang. Satu. Kedua, tak boleh istiarkan darurat. Jadi, bila pandemik itu diistiarkan darurat, pihak pekuasa tak boleh... Contoh dia, mereka istiarkan aa, bergabung apa ni... Perintah berkurung eh. Perintah berkurung dah tak boleh di Jepun sebenarnya. Jadi kalau kamu dengar perintah berkurung tak boleh keluar bahaya. Polis tak boleh tangkap sesiapa yang langgar. Kerana undang-undang Perang Dunia Kedua tu. Kerana apa uh, pemerintah boleh guna alasan oh kami tak ancam. Oh ada musuh. Oh ada virus. Dan mereka menindas rakyat sendiri. Memerah rakyat sendiri. Pemimpin menyapu wang kan Kes Ismail Sabri ke Muhyiddin Yassin ke Masa pandemik Berapa bilion Masih dalam siasatan Kita nak tahu itu lebih besar daripada 1MDB Itu sebab Undang-undang perlu Hak asasi perlu Contoh Saya duduk rumah Saya tak nak keluar Sudahlah Tak boleh masuk rumah saya Awak bawa penyakit Atau saya ada penyakit Pakai lampin muka Saya tak nak Saya jarak dua kaki Dua meter Sudahlah Ini tak ada ini provax ini kepala otak dia memaksa rakus kerana rasa kuasa. Selama ini tak dapat rasa kuasa. Bila dapat rasa kuasa jadi macam Napoleon, little Napoleon. Pegawai KKM ke pun di masjid. Huh, yang bukan agama kita pun halang kita untuk masuk solat. Oh, tak pakai pelitup, tak ada sijil, sudah macam Nazi tadi. Itu sebab pengalaman perang dunia pengalaman Nuremberg mengajar cara bertindak mengatur masyarakat dan keputusan hakim tempoh hari adalah sejajar dengan semua hukum-hukum tersebut yang saya kongsi tadi. Masalahnya kita ni terutama provax sebelum tak provax yang denial tak mengaku. Saya nak tanyalah kamu dah ambil cucuk ke tujuh ke ke kelapan? Kerana menurut fahaman kamu, ideologi kamu, wajib ambil kan? Tak boleh soal kan? Kenapa kamu tak ambil sampai ke tujuh? Tunjuk saya sijil mai sejahtera anda yang ada tujuh dos. Ha, jangan tipu. Jangan pura-pura. Jangan cucuk-cucuk anti-vax ni lagi lah. Mereka sudah ditindas. Engkau tak malu ke? Ha? Anti-vax, anak digetak. Ibu bapa mereka digetak. Akan dibuang kerja. Akan ditahan bonus. Saya bersama mereka. Walaupun saya tak boleh digetak kerana saya tak ada kerja lah. Ya? Ha, kerja saya ini, saya yakin tawakal kepada Allah. Saya ada ilmu, Allah bagi ilmu. Saya tahu hidup di mana-mana saja. Sekarang saya di luar negara, tak perlu cucuk, tak perlu masjid, uh, masjid sejahtera. Saya pandai lah. Tak payah hacking apa pun. Tapi kesian kat mereka ini yang kat kampung-kampung yang tak tahu apa. Mereka ini Digertak, di dari di pulau dan ada yang pergi ketuk pintu mereka ke flat ke ke apa ke menakutkan ini macam rejim lebih teruk daripada nazi awak tak kesian tak malu ke lah. bukan tak kesian awak tak malu ke lah. awak masa itu macam nazi tu ya eh hey, kalau zaman nazi budak-budak tu semua pergi belasah orang-orang lain sama zaman Mao Sitong pergi belasah semua sebangsa dia Siapa-siapa yang dianggap masa Iran pun sama revolusi belasah sesiapa, masa Pas juga belasah sesiapa yang pakai songkok. Ini mob justice, ini bukan keadilan. Kalau nak keadilan, dengarlah wahai saudara. Kalau ada hati yang yang ada iman lah, ini sesama saudara Islam kamu. Kamu pergi lakukan macam ni tak malu ke? Ha? Sudahlah, mengaku kekalahan. Sebagai sekarang ada presiden sesiapa doktor ke KKM ke apa, jangan memajaleluh jangan action ya ada doktor yang aku ada doktor yang insaf ada mufti mufti tak adalah. ha ada ustaz jaranglah ada jemaah masjid walaupun dilarang masuk masjid ada yang kata solatlah dalam ha ada yang berhati besi lagi tak boleh makan propaganda syaitan iblis ni tapi kalau kamu yang masih dibelenggu syaitan iblis ni semua bukan dajal Syaitan, iblis ni, stauhud ni semua, malulah. Kalau tak, tak malu depan Allah, malu depan manusia. Kamu dah kalah. Mengaku. Tak nak mengaku, saya tak boleh buat apalah. Saya cuma kongsi ini, supaya anda faham isu. Kes ini sudah merebak seluruh dunia. Itulah akibatnya. Dan bakal banyak saman dihadapkan ke DG, dihadapkan ke KJ. Ya. Yeah. Kerana kes ini mengatakan mereka berhak diberitahu, kamu cuai memberitahu. Sekarang berlaku apa-apa, macam mana kamu nak bayar pampasan. Tapi sekali lagi saya ulangi, kes paling kuat ialah ujian PCR. Ujian PCR tersebut adalah tidak sah. Kerana ujian itu walaupun tak ada kejala, dia kata kamu positif. Yang celaka ialah yang incik PCR tu. Tuan penguasa PCR senjata dia bagi kat kepala kau ke uh, Kat hidung kau ke uh, kamu positif ucapan dia positif kamu di garantiingkan zalim kamu tak boleh soal boleh tak saya ada ujian kedua saya guna ujian lain uh, saya macam ujian mabuk ujian mabuk kalau saya tak mabuk dia kata awak mabuk boleh tak you uji cara lain atau saya uji alat itu oh tak boleh zalim malulah Penguatkuasa-penguatkuasa saya ini yang tak tengok ni kita tahu kamu siapa <laughs> kan majik-majik AJK tu yang sekarang semua tunduk kepala ni kami tahu kamu siapa malulah bukan kita nak dera kamu balik kita bukan counter revolution kita nak kamu malu sedar Insaf belajar benda ini ha kurang ajar waktu masa itu sekarang waktunya minta maaf sepatutnya tak mau minta maaf masih denial, lantaklah kau. Yang penting kita tahu dalam sejarah hakikat sebenarnya apa berlaku. Sekian. Nah, hentam-hentam lagi lah. Saya hentam balik. Selagi belum kena ban. TikTok saya dah kena ban. YouTube ini dan Telegram tak kena ban. Hantamlah mari ya hentam. Cakap apa hujah lagi. Eh? Apa hujah lagi mau? Biarlah anti Vex itu bersorak. Dulu engkau pergi belasan dengan mereka tangan berikat. Mulut tertutup. Undang-undang bersama kamu. Action bukan main. ya? Zalim sungguh. Mana? Adil. Mana keadilan? Mana keterbukaan? Mana agama Islam? Ya? Sodorlah diri. Sekian. Assalamualaikum.